Berikutan pergolakan kaum yang berlaku di Myanmar, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM bersiap sedia menghadapi kemungkinan kemasukan pelarian Rohingya. Ketua Pengarah APMM Laksamana Maritim Dato' Indra Zulkifli Abu Bakar memaklumkan pihaknya turut bekerjasama dengan agensi lain bagi memberi bantuan kemanusiaan sekiranya menerima kebanjiran pelarian. Melihat kepada keadaan di Myanmar dan Bangladesh, beliau percaya mereka menunggu masa dan peluang untuk melarikan diri ke Malaysia. Bantuan makanan, keperluan semasa serta penempatan sementara akan diberikan kepada mereka. Orang Rohingya ni, mereka berada dalam keadaan yang kesempitan, terutama apabila mereka meninggalkan negara mereka dan juga berada di Bangladesh. Saya melalui akhbar yang terbaca, jumlah di Bangladesh sudah pun mencapai angka 800,000. Kan? Jadi saya kira mereka, sekiranya ada peluang, mereka akan bergerak menuju ke selatan, meninggalkan Bangladesh untuk mencari kehidupan yang lebih baik. Dan salah satu destinasi mereka ialah Malaysia. Beliau bercakap pada sidang media selepas menyaksikan majlis serah terima tugas pengarah maritim wilayah Maritim Utara di Langkawi.